Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. Semalam ni tu akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So untuk malam ni tu akan terangkan macam mana kita nak tahu sama ada pergerakan di crypto market sekarang ni tertumpu di Bitcoin ataupun di altcoin. Sebab apa kita penting untuk tahu pergerakan di Bitcoin ataupun altcoin? Bila kita tahu pergerakan di Bitcoin, kita akan more fokus kita punya investment ke dalam Bitcoin. Sekiranya kita tahu di kenaikan price adalah di dalam altcoin, kita more tumpukan investment kita ke dalam altcoin. So kita boleh swap. Maybe untuk minggu ni kita Bitcoin, harga naik, bila Bitcoin dah profit, kita take profit sikit dan kita letak balik altcoin. So kita akan gain, selalu gain profit ataupun jana lebih income ataupun increase kita punya asset di dalam portfolio. So malam ni dia akan tunjukkan macam mana. So sebelum tu, let's go kita pergi ke CoinMarketCap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang dah berlaku untuk malam ni dan tempoh untuk 12 jam untuk hari ini. So inilah CoinMarketCap. So macam biasa kita review dulu apa di manakah total market cap. So total market cap berada di 2.18 trilion. So ikutkan berlaku lagi peningkatan untuk ni, tapi belum orang kata kalau pagi tadi tu buat review pun market cap memang berada di 2.1 trilion. So untuk malam ni 2.8, kita tengok untuk performance 12 jam untuk hari ni peningkatan sebanyak 2.19%. So bila berlaku total market meningkat, kita expected semua coin akan melakukan peningkatan. Tapi macam tadi, peningkatan tu di mana? Dibentuk dalam Bitcoin ataupun di dalam altcoin. So itu yang dia akan fokuskan malam ni. Dia akan terangkan macam mana kita nak identify kenaikan dalam Bitcoin ataupun altcoin. So kat sini pun maknanya kita boleh buat sedikit analisis pergerakan dalam Bitcoin dan altcoin. So yang ni siapa yang beginner boleh belajar daripada ni. So pertama kita tengok market terdekat, total market cap meningkat 2.18. So macam biasa total market meningkat, kita akan expect harga coin meningkat. So kemudian kita tengok volume. So apa pun fungsi volume tengok ini melakukan 106. So expected ada berlaku penurunan. Tengok dalam percentage drop almost 1% lah, 0.84%. So bila kita tengok volume berkurangan dalam market ini, bermakna kita tengok kenaikan yang berlaku hari ini bukanlah kenaikan yang drastik. Kita hanya nampak candle yang kecil je, tapi still lagi melakukan peningkatan. So itu yang kita tengok dalam market. Kemudian sekiranya kita tengok pula dominasi Bitcoin dan Ethereum. So untuk Bitcoin orang kata ikut semalam masih lagi dalam around 41.3%. So almost dalam 41, tak berlaku peningkatan. Dan kita tengok apa yang berlaku di Ethereum. Ethereum semalam 18%, now Ethereum 19.5%. So ini adalah salah satu kata hint ataupun kata arah tunjuk kita nak tahu sekarang kenaikan Bitcoin ataupun altcoin. Disebabkan BTC, dominan BTC yang masih dalam market menurun, kemudian kita tengok Ethereum meningkat, and Ethereum adalah altcoin. So kita akan expect bahawa kenaikan ini adalah di dalam bentuk altcoin. Ini bukanlah Bitcoin tak naik. Bitcoin naik juga, cuma kenaikan yang lebih banyak berdatangnya daripada altcoin. So bukanlah maksud Ethereum tu. Ethereum adalah ibu kepada altcoin. So meaning altcoin yang bawah lain pun akan follow juga melakukan peningkatan. So tu adalah satu mudah indikator nak tengok di CoinMarketCap tu. Bukan di CoinMarketCap lah, anda boleh di CoinGecko ada live tu semua, anda boleh tengok sana tempat website untuk kita monitor crypto market. So inilah salah satulah first kali untuk tahu. So untuk lebih dalam nanti saya akan terangkan di chat. Sebab apa? Ini kata untuk beginner. So untuk cara overall overall kita boleh nampak kalau BTC dominan menurun, Ethereum meningkat, kita akan nampak kenaikan itulah disebabkan kenaikan dalam altcoin. So itu first hint yang kita tahu market sekarang peningkatan dalam altcoin. So itu kata secaruan. Untuk detail kita akan perlu siasat lagi untuk more data di chart. So nanti tu akan pergi di chart. So sebelum tu let's go kita review dulu harga market untuk malam ni. So Bitcoin berada di 48k USD dollar. So peningkatan banyak 0.81. Tengok macam juga tadi, Bitcoin hanya melakukan peningkatan kurang je, tak sampai 1% walaupun kita tengok total market. So itulah salah satu kita tengok tadi efek dia macam mana. Tengok dominan berkurang, BTC berkurang, Ethereum melakukan peningkatan. So many altcoin melakukan peningkatan. So bila kita expect total market meningkat, harga semua akan meningkat. So BTC meningkat dengan kecil je. So expected untuk altcoin yang bawah ni expected akan ada yang melakukan peningkatan besar. Yang pertama kita tengok Ethereum berada 3.6k USD. So peningkatan banyak 6%. Kemudian tengok Cardano 2.48, peningkatan 3%. Lain-lain coin juga SIP sikit, ada lagi yang banyak. Untuk Uniswap 7%, Terra 6%, Overland 16%. So macam cakap di pagi tadi tu ada review, Avalanche adalah dah pun break major resistance tu. Net kata target Avalanche sekiranya kita tengok kenaikan ni dalam altcoin, kita expect Avalanche boleh sampai $90 untuk satu coin.
So untuk Litecoin 5%. So banyak lagi kita tengok Algo 7%. So macam kat di ini adalah antara salah satu tanda kita boleh tengok bahawa kenaikan market dalam kripto adalah disebabkan kenaikan dalam bentuk altcoin. Bitcoin ada juga melakukan peningkatan, cuma peningkatan yang slow tu disebabkan total market didrive oleh kenaikan oleh peningkatan market cap di altcoin. Tu kita tengok macam mana Bitcoin pagi tadi dalam 800 800 lebih tu 900 bilion, now Ethereum daripada 400 bilion. Tu lain pun melakukan kenaikan bila price dia kata melakukan kenaikan. Tu itu yang tu nak tengokkan. Tu apa yang tengok untuk hari ni, kena ada kenaikan dan kenaikan tu dalam altcoin. So adakah kita nak akan ni kenaikan mana? So untuk yang first kali kita tahu kenaikan untuk hari ni adalah kenaikan altcoin. Tu adakah kenaikan ni akan berterusan atau macam mana? So, nanti kita akan pergi kejap tu. Let's go kita pergi ke trading view untuk review market secara keseluruhan kepada tengok chart. Adakah ini time untuk altcoin ataupun time untuk Bitcoin? Ataupun lebih orang kata Bitcoin season ataupun altcoin season. So untuk Bitcoin kita ada satu je Bitcoin. Untuk altcoin season kita ada melakukan altcoin. Di altcoin season juga kita ada bukan semua altcoin, ingat. Altcoin juga ada terbahagi beberapa jenis. So akan pergi balik ke kuasaan di ni coin market. So ingat, Ethereum ada satu, altcoin ada banyak jenis. So antara altcoin ni ada altcoin yang jenis under DeFi, ada jenis NFT, ada play to earn. Tu nak tengok senang je, kalau kat sini kita tekan DeFi. So semua jenis coin DeFi dekat sini. So kalau tengok NFT punya coin, tengok NFT. So NFT ni semua NFT. So NFT ni kota yang lebih besar. So kita tengok yang kategori. Kita akan back balik. So ni NFT. So tengok NFT. So mostly yang NFT. Kemudian play to earn. Play to earn ni adalah coin yang untuk game coin. Tu kan AC lah game coin. Semana. So ni adalah sandbox. So semua coin ni adalah coin yang kata refer kepada game. So ingat, altcoin bukan dia tu. Altcoin lah main, kemudian altcoin dipecahkan. So ingat, bila berlaku kenaikan dalam altcoin, kita nak tengok altcoin mana yang melakukan dengan, adakah NFT, adakah DeFi, adakah kata game punya altcoin. So nanti tu akan terangkan market macam mana kita nak tengok semua itu. So pertama kali kita review dalam market di total market, kemanakah arah total market. So total market kata chart yang penting untuk anda monitor. Sebab apa? Sekiranya total market meningkat, kita akan expect semua coin melakukan peningkatan. Tak mahu ada peningkatan banyak atau sikit, bergantung pada Bitcoin season, altcoin season. Altcoin pula kita tengok altcoin tu dalam tu ada DeFi season, NFT season. Tu banyak yang perlu anda tahu. Kemanakah arah flow money dalam market ke mana? Adakah ke Bitcoin, adakah altcoin? Altcoin pun adakah DeFi, adakah NFT, adakah ke game coin? So itu yang kita tengok kan. Untuk first kali kita secara overall total market sedang melakukan peningkatan. Sebab apa? Untuk kita dah pun break major resistance macam juga bila price break major resistance, price might be hit dalam 1.6 di 3.3 trillion. So macam dekat untuk minggu ni banyak kali tetap bila price tu sampai di 3.3 trillion, meaning kita ada berlaku peningkatan tu akan menyebabkan harga coin juga akan melakukan peningkatan. So coin mana akan meningkat? Semua coin akan melakukan peningkatan, cuma orang kata mana yang lebih banyak nanti kita akan tengok. So di total market sekarang kita tengok price sebelum ni buat berlaku dip. So dip yang berlaku, apa yang berlaku ini aku kata FUD, apa yang berlaku dalam adalah di kejatuhan ini disebabkan kejatuhan dalam Bitcoin. So macam cakap, Bitcoin adalah king of all coin. So sekiranya Bitcoin jatuh, dia akan drag sekali semua coin. Sekiranya Bitcoin buat sideways, good untuk all coin lain melakukan peningkatan. Sekiranya Bitcoin melakukan peningkatan, all coin hanya akan buat sideways. Dan aku kata itu yang itulah panggil Bitcoin season. Kalau kita tengok altcoin hanya Bitcoin hanya buat sideways, itu adalah orang kata panggil altcoin season tu. Macam lah altcoin season pun bukan semua coin naik, dia akan ada masuk kata coin-coin yang spesifik lah, ada DeFi coin, NFT coin. So nanti saya akan terangkan. So di coin market cap, so apa yang Zoom monitor sekarang ialah percakapan hari untuk long term. Do expected total market akan sampai di 3.3. So adakah sampai? Kita boleh sampai sebab price dah break major resistance. So supposedly price akan pergi ke 3.3. So ingat, itu adalah kata potensi. So percentage untuk naik ke atas lebih tinggi sekarang ni berbanding tu bawah. Sebab apa? Kita dah ada confirmation untuk break major resistance. So itu yang pertama perlu anda tahu. Kemudian kita perlu juga prepare minded, price masih boleh lagi drop ke bawah. Sebab apa? Walaupun percentage yang tinggi, bukanlah 100%, hanya percentage yang lebih tinggi, dan percentage yang terbawah pun ada. Cuma orang kata nak jatuh tu
kata gua susah lah sikit ataupun percentage yang rendah. Sebab apa? Kita dah break major resistance, ada confirmation untuk price itu naik ke atas. So untuk total market kita pun deep ini disebabkan Bitcoin. So fall breakup atau fall kejatuhan. So now kita tengok total market berjaya defend di kawasan 2 trilion. So now market dah naik. So untuk short term apa yang Zul nak tengok di total market ialah break minor resistance ni. So macam mana dapat minor resistance? Tarik Fibonacci swing high to swing low, dan Zul akan dapat 0.607 Fibonacci retracement di kawasan 2.19 ke 2.28 trilion. Sekiranya kita tengok total market berjaya break ini, meaning in short term pun kita akan nampak price tu akan melakukan ke atas. Sekiranya gagal break ni, kita ada kita ada satu trendline major ini, kemudian kita ada minor resistance. Sekiranya price gagal melakukan ini, kita expected total market boleh drop balik ke bawah ke trendline yang Zul sedang monitor ni. So apa macam cakap, untuk di total market kita ada untuk couple handle, cup dah berlaku, cuma handle. So handle tu pembeli akan berlaku ialah dia akan buat macam juga lah, kita pembeli akan nado. Zul sedang menunggu satu lagi trendline untuk bullish minor punya. So Zul tak boleh ambil yang ni untuk malam ni. Yes, Zul boleh ambil dah. Zul boleh ambil yang ni sebab apa? Yang ini dah pun Zul boleh ambil dah yang tu sebab apa? Yang ini price sekarang dah pun touch kata minor resistance. So boleh lagi, maybe dia akan ada naik lagi ke atas, maybe yang untuk sini. And then bila dia break tu expected dah tak boleh lah trendline ni. So sekiranya trendline ini price ni berlaku, sekiranya tengok total market ada lagi melakukan kenaikan, so kita perlu adjust. Selagi mana price itu tak keluar lagi daripada kawasan minor resistance ni, lagi tu kita boleh adjust trendline tu untuk dapatkan. Sekiranya price tu dah berlaku breakout kat ni, trendline ni dah tak boleh kita pakai. So untuk sekarang tu akan hanya monitor yang ni dulu. So ingat, ini bukan kata confirmation lagi. Ini kata kita boleh draw dulu sebagai kita punya trendline. So sekiranya trendline ni tak gagal di break dan kiranya total market drop, kita expected boleh drop lagi, at least balik ke kawalan trendline bawah ni ataupun support ni. So bila itu berlaku, kita akan buat satu pattern falling wedge. Falling wedge adalah pattern bullish, expected 68% untuk break ke atas. Kita ininya berlaku. So jangan terkejut, mungkin kita ada drop bawah and then boleh juga break atas. Sekiranya break atas, tu nak tengok price tu break major resistance, minor resistance ni, barulah kita akan expected price turun naik atas. Sekiranya gagal, kita boleh lagi back ke bawah. Bila back ke bawah, kita akan expected semua coin akan melakukan kejatuhan balik. Orang kata another last macam juga bagi tadi, maybe last opportunity untuk kita buy sebelum price tu naik atas. Sebab apa? Inilah pattern bullish. So expected even dia jatuh bawah, kita expected akan berlaku naik balik, break atas dan price ke bawah. So kejatuhan ini sekiranya berlaku adalah good opportunity kita untuk buy last dip. Bagi tu last dip, last peluang untuk anda entry dalam market. Anda boleh tengok coin mana-mana saja coin yang anda sedang monitor, adapun anda inginkan coin, boleh tengok whatever masa total market tu drop bawah ni, anda buka chart anda, contoh anda mungkin nak tengok di Cardano, tengok Cardano manakah price tu expected good position untuk buy, sebab total market expected akan melakukan ke atas. So itu yang tu nampakkan di total market. So ini officially untuk malam ni Zul akan monitor ni. Sekiranya ada lagi naik atas, Zul akan adjust selagi mana trendline price itu belum breakout yang atas. Sekiranya breakout trendline ini Zul tak monitor, so expected price akan terus melakukan atas, and kita perlu tunggu confirmation untuk break trendline hijau ni untuk melakukan cup kita dan handle. So cup kita yang ni, cup kita, handle, breakout ni, kita expected price of point of breaking, swing high to swing low untuk cup. Point adalah dia punya price target adalah ni point of breaking. Kita expected price tu akan boleh pergi more than 3.3 ke 3.6. So break saja di 6, kita expected 2.6 adalah di 4.6 trilion. So untuk long term memang kita nampak total market meningkat. Ini ada kata jika kalau anda invest dalam kripto, anda perlu thinking untuk long term punya pegangan. So untuk short term ini yang Zul monitorkan. So at least hope kalau adakah akan berlaku penurunan, cakap sekiranya ada lagi penurunan untuk one more time untuk test bawah ni sebelum melakukan atas, lagu position untuk anda cari position entry untuk last dip lah, last dip mana-mana coin saja untuk anda buy sebelum price tu melakukan kenaikan yang drastik. So untuk itu yang tu tengok total market melakukan peningkatan good secara overall market. So sekarang tengok peningkatan market sekarang di dalam Bitcoin ataupun Ethereum, di dalam altcoin. So per chart yang pertama untuk ornamental adalah BTC dominant. So BTC dominant akan menentukan kata jumlah yang ada di, kita tengok tadi di dalam ini, ikutkan
jumlah potensi market, dominasi market dalam BTC punya dominasi dalam market. So kita tengok untuk BTC sekarang ni dominasi market berada di 41%. So 41% daripada 2.1 trilion adalah datangnya daripada Bitcoin. Kita tengok Bitcoin tadi adalah hampir 900 bilion USD adalah datang dan daripada total market ni 900 daripada 2.1 trilion ni 900 bilion datangnya daripada Bitcoin. Sebab itulah Bitcoin 41% dalam market. So untuk Bitcoin dia akan pergi zoom out untuk weekly. So untuk dia akan pergi daily. So untuk daily apa yang Zoom monitor sekarang, untuk inilah yang Zoom chart. So untuk di total market di BTC dominant, maknanya kita berada di bawah support. So macam cakap, bila berada di bawah support adalah good position untuk buy. So ini bukanlah dominant bukan untuk buy, dominant untuk kita monitor. So secara teknikalnya, whatever price yang berada di kawasan ni adalah good opportunity untuk kita entry, kemudian expected price tu akan melakukan ke atas. So untuk long term, maybe dalam sebulan 2 bulan ataupun tahun, kita expected Bitcoin akan kembali regain balik power dalam market, dan masa tu kita tengok Bitcoin season tu Bitcoin akan melakukan peningkatan drastik, altcoin lain semua akan hanya melakukan away. Itu untuk long term. So kita pergi 4 hours apa yang tu monitor. So yang ni pertama kali tu akan monitor untuk long term satu trend line ni. So sekiranya Bitcoin berjaya break trend line ni, saya expected Bitcoin akan melakukan pergerakan yang ultra bullish ataupun pergerakan yang more drastik lah. Sebab apa? Dia break satu trend line yang penting untuk Bitcoin dominant. So itu yang pertama tu, trend line ni kata untuk long term. So trend line yang lebih kecil yang Zam monitor adalah trend line ini. So ingat pertama ni Zul ada monitor falling wedge dah pun sampai target. So untuk sekarang ni, untuk short term, maybe dalam bulan ni ataupun untuk kata 1 bulan dalam tempoh 1 bulan, Zul sedang monitor yang ini, trend line yang hijau ni. Sekiranya Bitcoin berjaya break ni, kita expected kenaikan dalam market akan disebabkan Bitcoin. So Bitcoin season, Bitcoin akan melakukan peningkatan drastik. So apa yang kita tengok untuk hari ni, untuk hari ni total market meningkat, kemudian dominant BTC jatuh. So bila ini yang berlaku, chart ni kita monitor, tengok total market meningkat, dominant BTC drop. So kita akan expect ini adalah kenaikan dalam altcoin. So itu interpreted sekarang adalah memang altcoin. So macam cakap, selagi mana Bitcoin gagal break ini, kita expect bagi potensi untuk altcoin melakukan peningkatan dalam market. So itu antara secara mudahnya kita tengok adalah Bitcoin season ataupun altcoin season. Kemudian kita tengok juga untuk di Ethereum dominant. So Ethereum dominant akan menentukan, kata cakap, Ethereum ni ibarat ibu kepada altcoin. So sekiranya Ethereum melakukan peningkatan, ini bermakna altcoin lain juga akan melakukan peningkatan. So untuk Ethereum, kalau Ethereum kita dah bound pada trend line ni, kita expect untuk Ethereum at least akan pergi balik ke 20%. Sebab tu kita tengok ini ada dominasi nama Ethereum meningkat. Disebab itulah kita tengok Ethereum harga ini sampai 3.6k untuk Ethereum melakukan kenaikan drastik lah. So mana lagi coin yang akan melakukan kenaikan drastik? So ada jumpa satu chart tadi, so tengok ada di YouTuber ada monitor ni, so dia pergi dan dia buat ialah kita tengok DeFi. Sebab apa cakap bila kita tahu sekarang ni bukan price naik bukanlah disebabkan dalam kenaikan Bitcoin, disebabkan dalam altcoin. So macam cakap di altcoin juga ada jenis-jenis coin, ada DeFi, ada NFT, ada yang game coin. So sebelum ni kita tengok kenaikan di mana Solana, kemudian di mana Ethereum, semua ni kenaikan yang all season sebelum ni, sebelum BTC drop. Sebelum BTC drop itu, kita tengok kenaikan itulah kenaikan dalam NFT. Sebelum kenaikan NFT, kita tengok kenaikan altcoin itu kenaikan dalam play to earn. Sebab tu kita tengok masa tu XC, game XC punya point naik drastik. Kemudian kita tengok NFT pula, NFT melakukan drastik. Now kata NFT semua dah dropping. NFT kata kalau ikutkan dalam media-media pun dah kurang yang update NFT. Kemudian apa yang kita tengok adalah di Solana. Solana adalah antara yang kata antara coin yang kata NFT tu naik drastik, dan Solana pun dah drop. Ini bermakna kita bukan NFT dah kemudian game coin pun dah sekarang ialah DeFi. So Zul pergi satu chart, kita akan monitor, dan sebelum esok mungkin Zul akan cari NFT ataupun game punya chart. So malam ni Zul nak tunjuk DeFi punya chart. So inilah DeFi. So DeFi ni apa? Semua
harga total market dalam DeFi di semua coin DeFi. So ini apa tengok untuk DeFi so dah draw pun Fibonacci. So untuk DeFi sekarang berada di major resistance. So sekiranya indeks DeFi ni berjaya break ini, kita akan expected macam tadi Bitcoin hanya buat sideways, total market meningkat, BTC dominan menurun, altcoin ini adalah altcoin season. So altcoin season tu expected dalam DeFi. Sebab apa? Sekiranya DeFi berjaya break major resistance ni, kita expected 1.6 untuk dia sampai lah swing whole position high. Kita expected 1.6 expected ke dalam 24 ke 24,000. So untuk DeFi tu, DeFi ni bukanlah tempat kita beli. DeFi ni macam juga di total market, BTC dominant untuk kita tahu manakah pergerakan market. So expected all coin under DeFi akan melakukan penaikan yang drastik. So macam mana kita nak tahu coin DeFi? Macam mana pergi aplikasi, klik saja DeFi, so anda akan tahu semua coin-coin yang under DeFi. So kat sini adalah potensi-potensi yang anda boleh invest. Sebab tu kita tengok sekarang Avalanche melakukan banyak. And then sebab apa? Avalanche under DeFi. Kemudian Chainlink, kita tengok Chainlink pun melakukan peningkatan 10%, Terra Luna 7%, Uniswap 6%. Tu adalah coin-coin yang kata under DeFi pun decentralized financial. So itulah cara mudah untuk kita tahu market. So nanti maybe tu akan tunjuk pula NFT punya perpetual punya feature. Kemudian nanti gaming punya, mostly tu akan track lah. So untuk sekarang ni apa yang tu dapat tahu, dapat kita terangkan, kita nampak kenaikan dalam altcoin, dan bila altcoin tu kita nampak kenaikan dalam DeFi punya coin. So now itu mungkin kita invest dalam NFT, kemudian kita dalam game, sebelum tu game, NFT, now good potential untuk kita invest dalam coin yang DeFi. So antara yang akan melakukan kenaikan lah di Ethereum. So another Ethereum, kita tengok Ethereum melakukan peningkatan, kemudian tengok ekosistem di dalam kata Ethereum akan melakukan peningkatan. Minyak pergi DeFi, pergi ke Ethereum. So anda akan tengok semua coin yang under Ethereum, macam indeks dia semua akan melakukan peningkatan. Juga sebelum ni kita pergi Solana, Solana melakukan peningkatan, semua coin under Solana melakukan juga peningkatan. Tengok macam mana one day bila Solana jatuh, semua coin yang under dalam ekosistem Solana turut dropping. Dan Ethereum melakukan peningkatan. Kita tengok Ethereum under one day semua sedang melakukan peningkatan. Ingat bila anda nak Ethereum, anda iman je, anda nak buat more duit, anda pergi ke altcoin yang bawah. Contoh Avalanche, so Compound, sebenarnya Uniswap, ingat Uniswap DeFi. So mostly ni coin yang akan melakukan peningkatan net. So untuk anda buat duit banyaklah pergi ke coin kecil ni, tapi untuk long term more safe, mencakap anda buat duit dalam yang kecil ni, kemudian letak ke dalam ibu dia. Contoh di Solana juga sama, anda buat duit dalam ni, anda letak di dalam Solana. Sama juga di Polygon, anda buat duit dalam coin yang altcoin yang kecil ni, kemudian letak di dalam Polygon. So untuk coin yang ibu-ibu ni, good position untuk anda buy and untuk long term punya investment. So itu yang terang mari. So let's go, kita pergi ke Bitcoin sikit. Kita terang chat apa yang berlaku di Bitcoin. So Bitcoin sama juga sedang lagi menunggu satu trendline di atas untuk expected. Sama juga macam tu terpaket buat falling wedge expected. Kalau ada lagi dropping, one more time dropping, itu expected ini dropping last chance ataupun peluang terakhir yang anda dapat. Tapi sekarangnya tak jatuh, price tu terus break dan dia resistance, kita expected price tu akan terus melakukan kenaikan. Dan price target untuk couple handle untuk di Bitcoin adalah di kawasan 80k. So jika 80k 1.6 dan 89 expected price akan terus pergi ke 87k USD per coin. So sekiranya price tu melakukan ke atas, mencakap dua akan layan profit. Tapi sekiranya price tu drop one more time ke bawah ni, expected tu akan grab more opportunity untuk buy, untuk last buy sebelum Bitcoin buat running up ke atas. Mencakap total market meningkat, mungkin kita akan tengok untuk Bitcoin untuk kita buat sideways je, kenaikan slow. And then kita tengok bila baik saja Bitcoin break major resistance, apa yang tu akan expected akan berlaku, altcoin season akan tamat, and then akan kembali Bitcoin season. Apa berlaku season pertama kali cakap? Yang pertama tadi kita tengok Bitcoin dominant. So expected sekiranya Bitcoin berjaya break major resistance ni di atas 56k ni, kita akan expected apa yang berlaku di BTC dominant. Tu akan expected BTC dominant akan breakout trendline ini. So macam cakap tadi, breakout trendline ni, so apa yang kita nampak, total market meningkat, BTC dominant, total market meningkat, BTC dominant juga meningkat. And then tengok di Bitcoin masa tu expected tu price dah pun breakout major resistance, kan expected Bitcoin akan buat pergerakan negatif. So cakap bila ini yang berlaku, inilah orang kata
poin penting untuk anda monitor sama ada tengok total market meningkat, kemudian BTC dominant break trendline tu, kemudian yang lebih penting kita tengok Bitcoin berjaya break resistance tu. Kalau break resistance, kita akan rasa Bitcoin altcoin season akan habis, altcoin akan buat sideways, Bitcoin akan melakukan peningkatan yang atas. Tu untuk sementara waktu mungkin kita akan tengok Bitcoin dalam pendakian ni, pendakian slowly sebelum dia break major resistance, kita akan nampak total market meningkat and BTC dominant still lagi dropping ke bawah. Ini yang kata altcoin season. So jika sebelum Bitcoin break ini, kita akan nampak semua altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. So altcoin yang mana expected dalam altcoin DeFi, sebab apa? NFT punya coin dah naik, game NFT punya coin dah naik, DeFi je belum lagi. So expected, sebab tu tengok Avalanche tadi naik, Uniswap balik ke naik balik. So bila ini dah habis, kita expected time tu bila Bitcoin break saja, kita akan nampak perubahan nanti dalam market. Dominant BTC breakout, BTC dah breakout, and Ethereum total market lagi lah memang dah breakout pun, hanya tunggu orang kata time untuk naik ke atas. So give a time sekarang altcoin, so enjoy altcoin, and then cakap prepare untuk hanya long term punya Bitcoin. So kalau siapa nak buy Bitcoin still lagi boleh dollar cost average, buy sikit. Dia cakap sekiranya Bitcoin another one more time drop, ini adalah good opportunity untuk anda buy. So guys, itu je untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Tu jumpa hari Sabtu ni untuk live secara live Zul akan buat. So kepada membership Zul yang dah join membership Zul, so nanti Sabtu ni Zul akan bukakan soalan kepada anda. So Zul akan jawab soalan daripada membership saja. So pada yang masih nak join Zul punya membership, so di aku kata button join ada di button di sebelah button subscriber. So anda boleh join dan jumpa anda hari Sabtu nanti untuk live daripada pukul 9 pagi, dan ada second live ada di 9 malam. So guys, itu je untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan. So hopefully apa yang Zul share ni dapat membantu anda. Kepada newbie jangan takut, tanyakan saja soalan, tak masalah, di ruang komen ataupun di Facebook ada di hero, tanya, Zul akan bantu sebaik yang boleh ataupun Zul bantu semampu boleh. And then itu kalau anda nak tanya yang lebih detail, boleh di ruang komen ataupun PM je terus Zul di Facebook, and then Zul akan jawablah sebarang pertanyaan anda. Semua orang start daripada baru, semua orang newbie, tu taklah aku kata malu bertanya, aku kata sesat jalan. Tu guys, itu je untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain, bantu Zul dapat 10k subscriber. So jumpa lagi pagi esok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.